ayam sama ayam yang paling keren tau kayak apaan. Bahar, bahar. Mereka sini sedap samit pasangan. Si teh sampai ini. Mau? Ah. Kata ini hari kami. Oh. Terus. Tak pelak. Tại có gì nhỉ tại này. Pai perlu anggi hawa mana beri kau gak saru yo yo di try baru ham mana beri kita try baru ham kasih
Is that how I am, eh? You know why?